Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Kharuddin, Sultan dan Yang di Negara Brunei Darussalam petang kelmarin berkenan menerima mengadap Pesuruhjaya Tinggi Australia ke Negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan kebawah adul yang mahamulia berkenan menerima mengadap puan yang terutama Tiffany McDonald. Puan yang terutama telah menyembahkan surat tauliah pelantikan ke hadapan majlis ke bawah yang mahamulia pada 10 September 2020. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Negara Brunei Darussalam mencatatkan 74 kes baharu jangkitan COVID-19 kemarin yang membawa jumlah keseluruhan kes kepada 14,992 orang. Yang berhormat Dato Sri Setia, Dr. Haji Awang Muhammad bin Haji Jafar, Menteri Kesihatan memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Menertai sidang media yang berhormat pihin orang kaya Sri Kerna Dato Sri Setia Dr. Haji Awang Abu Karbin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri Sidang media berlangsung di Dewan Al-Afiyah, Kementerian Kesihatan Terdapat tambahan 32 kes baru kepada 4 kluster aktif yang sedia ada yang merupakan kontek-kontek terdekat kepada beberapa kes positif sebelumnya Sementara itu, terdapat 4 kluster baru telah dikesan yang melibatkan 27 kes Kluster-kluster baru ini adalah kluster kediaman persendirian dua kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan di dalam kluster berkenan selama 28 hari. Oleh yang demikian, jumlah kluster yang aktif adalah 135 kluster. Manakala terdapat 15 kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 25 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 14,367 kes. Manakala Jumlah kes aktif ialah sebanyak 526 kes. Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang, empat kes adalah dalam kategori 5 dan sedang dirawat di unit rawatan intensif. Kesemua mereka memerlukan bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation dengan satu kes memerlukan bantuan mesin tambahan heart lung machine ataupun ECMO. Sementara itu, tidak ada kes lain dikategorikan dalam kategori 4 iaitu yang di bawah pemantauan rapi dan memerlukan bantuan oksigen. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 2,710 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 607,880 ujian. Pada sidang media Menteri Kesihatan juga mengungsikan seramai 453 orang telah menerima suntikan vaksin COVID-19 pada 26 November 2021. Ini bermakna di bawah program vaksinasi kebangsaan seramai 42574 orang telah menerima satu dos vaksin COVID-19 iaitu 93.6% daripada jumlah penduduk negara. Manakala 342,000 216 orang telah melengkapkan dua dos vaksin COVID-19 iaitu 79.6% daripada jumlah penduduk negara. Bagi operasi peralihan yang dijalankan dari jam 10 malam hingga 4 pagi, sebanyak 7 pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompan di seluruh negara, di mana 4 daripadanya adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah. Kementerian Kesihatan dengan Kerjasama Universiti Brunei Darussalam, Duke NUS Medical School Singapura dan EVYD Technology akan menjalankan satu kajian mengenai tahap penutralan antibodi yang dihasilkan oleh vaksin COVID-19 dalam kalangan penduduk negara Brunei Darussalam. Kajian ini dibuat bagi membandingkan perlindungan imuniti atau immunogenicity vaksin-vaksin tersebut yang mana hasil dapatan daripada kajian ini akan dapat membantu dalam perangkaan strategi bagi program penggalak ataupun booster vaksin COVID-19 dan untuk mengoptimalkan strategi kesihatan awam dalam mengawal pandemik COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Dalam hal ini, bermula Isnin 29 November, seramai 3,000 individu terpilih di kalangan penduduk yang telah melengkapkan vaksin sepenuhnya dengan dua dos vaksin COVID-19 iaitu semada vaksin Sinopharm, Oxford AstraZeneca atau Moderna akan dijemput melalui mesej pesanan ringkas ataupun SMS untuk mengambil bahagian dan hadir bagi ujian darah di Institut Sains Kesihatan Pinggaran Anak Puteri Rashidah Saadatul Bolkiah, Universiti Brunei Darussalam. Para peserta juga akan menerima perjanjian susulan selepas mereka menerima dos penggalak atau booster dos untuk menilai kesan dos tambahan tersebut. Orang ramai yang terpilih adalah disuruh untuk memberikan kerjasama dengan menyertai kajian tersebut nanti. Pada sidang media yang sama Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri memaklumkan operasi peralihan dilanjutkan dua minggu lagi. Pada menjunjung titah perkenan, Kebawahdulian Maha Mulia, Paduka Seri Beginda Sultan, Haji Hasan Al-Bolkiah Maizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khairuddin Sultan dan Pertuan Negara Gunai Darussalam Dan mengambil kira situasi jangkitan wabak COVID-19 Serta keperluan bagi menilai dengan lebih lanjut Impak fasa peralihan yang baru saja bermula pada 19 hari bulan November 2021, Jawatan Kuasa Pandu COVID-19 ingin memaklumkan bahawa langkah-langkah pengawalan operasi peralihan iaitu arahan untuk berada di rumah atau kediaman masing-masing dari jam 10 malam sehingga 4 pagi adalah dilanjutkan selama 2 minggu lagi iaitu mulai hari Rabu 1 hari bulan Disember 2021 sehingga hari Selasa 14 Disember 2021. Perlanjutan operasi peralihan ini adalah bagi terus memastikan kebaikan dan kesejahteraan semua pihak terus terjamin. Oleh itu Orang awam adalah dinasihatkan untuk mematuhi segala arahan atau peraturan yang ditetapkan oleh pihak kerajaan, Maha mahamulia, penduduk Seri Bikinan Sultan dan Pertuan Negara Bunai Darussalam dalam sama-sama bekerjasama untuk membendung risiko penularan jangkitan COVID-19 di negara ini sebagai langkah persediaan menuju ke fasa endemik. Bermula 1 Disember 2021, individu yang belum melengkapkan vaksinasi adalah dibolehkan untuk kembali bertugas ke pejabat. Bagaimanapun, mereka dikehendaki untuk menjalani ujian ART setiap dua hari. Bagi kaki tangan yang telah menerima satu dos vaksinasi dan sedang menunggu untuk mendapatkan dos kedua, atau di atau dikecualikan daripada mendapatkan vaksin COVID-19 disebabkan oleh masalah kesihatan, perbelanjaan ujian ART akan ditanggung oleh majikan masing-masing. Akan tetapi bagi kekitangan yang tidak bervaksinasi atas pilihan sendiri atau sebab pribadi, iaitu bukan dikecualikan atas sebab kesihatan, mereka hendaklah menanggung perbelanjaan ujian ERT masing-masing. Berikutan terdapatnya laporan mengenai varian baharu COVID-19 yang dinamakan varian Omicron. Yang dilaporkan pertama kali dikesan di Afrika, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri menjelaskan Jatuan kuasa pandu COVID-19 memaklumkan bahawa kebenaran kemasukan dan keluar negeri bagi lapan buah negara Afrika iaitu Afrika Selatan, Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambik, Namibia dan Zimbabwe adalah ditangguhkan sementara dengan serta-merta sehingga satu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Penangguhan kebenaran ini juga dikenakan bagi warga negara asing yang telah diberikan kebenaran awal untuk memasuki negara buna darussalam dari negara-negara berkenaan melalui penerbangan yang telah dibenarkan sebelum ini maka kebenaran tersebut adalah juga ditarik balik penangguhan kebenaran keluar dan masuk ini adalah sebagai langkah tambahan bagi memberikan ruang kepada pihak kerajaan untuk memantau dan meneliti dengan lebih mendalam mengenai varian baru tersebut. Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR mengadakan majlis membaca surah Yasin, tahlil, doa selamat, doa menghindari penyakit wabak COVID-19 dan doa peliharakan Sultan dan negara Brunei Darussalam secara maya. Diadakan sempena hari memperingati mangsa-mangsa lalu lintas jalan raya sedunia 2021 majlis diadakan bagi memohon keselamatan negara ini terutamanya pengguna-pengguna jalan raya agar sentiasa diberikan perlindungan dari kemalangan dan perkara-perkara yang tidak diingini menyertai majlis yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Peduka Haji Awang Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku pengerusi MKKJR. Bacaan Surah Yasin, Tahlil, Doa Selamat, Doa Menghindari Penyakit Wabak COVID-19 dan Doa Peliharakan Sultan dan Negara Brunei Darussalam dipimpin oleh Awang Abdul Razak bin Samad, Imam Tingkat 1 Masjid Rashida Sa'adatul Bukiah, Kampung Sungai Akar. Juga menyertai Dato Sri Paduka Arkitek Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan selaku Timbalan Pengerusi MKKJR dan yang berhormat Awang Isman bin Ahmad, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. 150 orang menyertai forum memperkasa komuniti yang diadakan secara maya. Forum antara lain sebagai pendekatan alternatif menangani masalah sosial khusus isu penderaan wanita dan kanak-kanak 2021. Forum merupakan anjuran ASEAN Commission of Women Brunei Darussalam ACWC dengan kerjasama Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Menyertai forum yang berhormat, Meja Jenera Besara, Datuk Perkeseri Awang Haji Aminuddin Ihsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Forum melibatkan sukarelawan daripada ahli-ahli takmir masjid, muslimah dan belia masjid. Forum antara lain membincangkan isu penderaan terhadap kaum wanita, sempena hari Antarabangsa Pembantrasan Keganasan Terhadap Wanita 2021. Turut menyertai Dayang Haji Nora Shikin binti Haji Johari, setia setetap kemasyarakatan dan kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Anugerah Perniagaan ASEAN ABA akan diadakan secara maya pada hari Selasa 30 November 2021. ABA bermatlamat bagi menghargai kecemerlangan dan kejayaan syarikat-syarikat ASEAN yang menyumbang kepada pertumbuhan dan kemakmuran ekonomi ASEAN apa juga sebagai platform bagi menyebarkan maklumat berkaitan dengan komuniti ekonomi ASEAN. Tahun ini, 8 kategori anugerah bakal diberikan, antaranya Brunei Special Award bagi perusahaan sosial baharu sempena negara Brunei Darussalam menjadi pengerusi ASEAN 2021. Anugerah eksklusif tersebut bertujuan bagi menghargai pertubuhan bukan kerajaan NGO ASEAN yang memainkan peranan penting dalam menggalakkan pembangunan sosial, alam sekitar dan komuniti di peringkat kebangsaan dan serentau. Dalam temu bual pewarta RTB bersama Awang Haji Musa bin Haji Adenin, pengarah urusan kumpulan carikan Adenin selaku pengerusi anugerah perniagaan ASEAN 2021 berkata, ABA memberi tumpuan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS yang berpotensi menjadi pemain ekonomi global. According to this ASEAN Business Advisory Council and ABA 2021 team, recover stronger together Sama Sama, the award ceremony will emphasize the importance of harnessing the collective effort and uh, positive contribution of the private sector, especially in this time. Bermula 19 November yang lalu, semua muzium di seluruh negara dibuka semula untuk kunjungan orang ramai. Semasa fasa peralihan di bawah rangka kerja pelan pemulihan kebangsaan COVID-19, muzium-muzium dibenarkan beroperasi dengan 50% kapasiti dengan menerapkan prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Jabatan Muzium-Muzium Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan menetapkan semua muzium beroperasi dari pukul 8 pagi hingga 2 petang. Apabila berada di bangunan itu, nyata ni mengamalkan kebersihan, adakah? Hmm. Nyata ni ada, eh, nyata ni nyata ni, tangan disentias satu dan juga waktu melawat itu, induk ketani uh, ataupun melakukan penyelidikan itu masih mengamalkan jarak, adakah? Duduk pun asing-asing dan semuanya akan di label-label sekiranya orang ramai ingin nyata ini, mau juru pandu bolehlah nyata ni memohon bantuan daripada attendant pameran yang ada uh, di kawasan-kawasan yang dilawati Timbalan Pengarah Muzium juga menjelaskan projek pembisayan Muzium Brunei di Jalan Kota Batu dan Galeri Seni di Ibu Negara berjalan dengan lancar dan dijangka selesai dalam waktu terdekat. Seminar Pertanian Bersiri Sempena Hari Peladang Petani, Penternak dan Nelayan Kali ke-11 diteruskan lagi dengan tema transformasi ke arah teknologi dan teknik moden pertanian. Tema kali ini memfokuskan bagaimana teknologi dapat membantu meningkatkan kualiti dan kuantiti hasil pertanian serta penerokaan kaedah-kaedah moden yang lebih kos efektif. Dayang Nurul Hadinah binti Yahya, pegawai dari Kementerian Tenaga, antara lain mengongsikan mengenai penerokaan sumber alternatif tenaga yang lebih kos efektif. Sementara Dayang Nurhafizah binti Haji Abdul Manan, wakil dari Inovera, Sendirian Berhad antara lain menyentuh mengenai kaedah precision farming yang mana teknologi drone dapat membantu meningkatkan kualiti dan kuantiti hasil pertanian. Manakala Andri Setiawan, pengurus ladang syarikat IM Food Enterprise dan Dr. Vanessa Tio, pengasas dan ketua pegawai eksekutif syarikat Agrom IQ masing-masing mengongsikan mengenai smart farming dengan penggunaan IoT dalam sistem penanaman. solution with the production of high yielding correct College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB dengan kerjasama Bank Islam Brunei Darussalam Berhad BIBD menawarkan pembayaran secara dalam talian bagi pendaftaran pendaftaran di Kupu SB Orang ramai dan warga kupu SB yang berhasrat membuat pembayaran menggunakan mekanisme perbankan digital perlu terlebih dahulu log masuk ke dalam aplikasi BIBD online sama ada melalui laman sesawang BIBD atau menerusi aplikasi BIBD Next Gen Wallet. Maklumat lanjut layari laman sesawang kupu SB di www.kupusb.edu.bn atau Instagram at kupusbofficial.